Oscar. Selamat hari kawan, hari kawan. Selamat hari kawan lagi semua orang Sarawak, kemedak di Pesan kami hari lah iya namanya penari tahun ini cukup bayar. Cantik mai baju kebaya. Tu semat. Tu ada nanti. Benda non siapa pagi-pagi yang buka nanti. Better than before. Out, out, out. Do you wanna mari gawai wish untuk masa TV ya? Selamat hari gawai semua orang Sarawak. Selamat hari gawai from Perth. Lagi kumutung-mutung ya. Bercakap nak, nak cakap. Selamat hari gawai from Perth. Awak pun. Selamat hari gawai hari kami Perth. Ini tadi big no. Oh, hai, selamat gawai. Halo. Oh, mana lah tu? Sedap mai kan? Tu baru tu kempo. Nyebas banyak mereka sama regawai. Halo, selamat regawai. Jeff sama regawai. Selamat gawai. I know you don't want babe. Do you want to go in and get your thing out of the car? Not yet. It's fine. Baby! Hi, look at her puppy. Daddy! Tahu lah agak kak Wai wish. Gayu guru gerai nyamai. Sama ada kawan ada ya. Lu gayu guru gerai nyamai. Alu di belakang. Hi. Hello. Ni Francis eh? Hello. Oh ni ya ni agak wak. Hello. Sama ada kawan. Selamat hari kawan. Good boy. Aduh aja. Seruai nyok posing seruai nak. Lagi lagi baru aku ngambil gambar. Baru kita tiga posing. Wow. Rajin kami tak lah.
sampai kaki ya. Ya. Nyak ke lihat-lihat ke lembut-lembutnya. Ke paling sedap. Apa ini? Toke sate. Berapa satu cucuk? Rp21. Murah itu nyual. Nyok ku aku mana nak satu ke tau. Ini kan dagang dalam rumah. Ke import mana saya. Satu lagi itu toke besar. Ah, itu toke besar itu. Yang ini halal. Halal. Ini manok guys. This corner. Yeah, more for one. Berapa harga ini babi toke? 81 kilo. 81 kilo ini apa ini? Oh, to- sama dengan beli Sarawak ya. Punya, oh. Ini import dari Miri ni guys. Nama nama stall nombor dia sebab apa Shina? Stall lainnya nombor berapa? Nombor berapa stall sebab Mon? Nombor 4. Oh. Stall nombor 4 rumah sab Iman. Oh. Ya. Ya. Ah dia tahu dah migrate. Okay guys. Ari stall nombor 4 pindah ke Perth. Semak gawai semua. It's coming ready. My baby is coming. When when gawai is coming, babi is coming. Like a jelly shop? No, thank you. I would love to. I'm getting you a five. Bukan nanti, silap kaku medak kamar. Angkat kena mimet. Okay, thank you. Kira senyum kira. Okay. Kira. Semangat, semangat. Video, video. On dia, on dia. Udah, udah start. Lagi kau edit. Ngai lekat. Eh, ngai lekat. Ngai ponsel word. Apa jadah nama tu dalam tu? Tequila. Jelly shots. Iyalah nama dalam ya. What's the content? I think tequila, Midori, and hazelnut. No wonder it was from Midori. Tequila, Midori, no hazelnut. And it's yummy. Agak kau rata ya. And it's strong tequila. Oh, napa tuar apa apa sinal? Alu serinda. Tiga dah. Ah, nanti bukanya tu pasal pocah-pocah dulu. Ke kita ngambil ke apa peluah? Tanya tiga tu nak. Nai. Tiga dah.